Alhamdulillah hari ini kita dapat berhimpun, dapat berceramah. Walaupun orang kata zaman sekarang tak perlu ceramah dah. Nak ceramah benda, ada belaka. Maklumat ada belaka dalam media sosial. Tapi bagi saya, bagi kami di peringkat kepimpinan, ceramah ini bukan sahaja kita datang untuk kita mencerna isu-isu yang berlaku, bahkan inilah satu medan untuk kita memugar balik semangat kita. Mengukuhkan keyakinan kita kepada hal tuju perjuangan yang dibawa oleh parti Islam Senusia Pas. Allah Subhanahu taala menyebut dalam surah Ali Imran ayat 26. Allah menyebut auzubillahi minasyaitanir rajim. Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha' Wa tu'izzu man tasha' wa tuzillu man tasha' biyadikal khair innaka 'ala kulli shay'in qadir Katakanlah wahai Muhammad wahai Tuhan yang mempunyai kuasa pemerintahan engkaulah yang memberi kuasa pemerintahan kepada sesiapa yang engkau kehendaki dan engkaulah yang mencabut kuasa pemerintahan daripada siapa yang engkau kehendaki engkaulah juga Tuhan yang memuliakan seseorang, yang memuliakan sesiapa yang engkau kehendaki, dan engkaulah Tuhan yang menghina sesiapa yang engkau kehendaki. Dalam kekuasaan engkau sajalah adanya segala kebajikan, sesungguhnya engkau maha kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Ayat ini ayat yang biasa kita baca. Tiap kali selepas sembahyang, Selepas sholat lima waktu, inilah wiri yang kita lafazkan. Dan kalau kita meneliti bagaimana ayat ini turun kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selepas daripada berlakunya peristiwa Fathu Mekah, pembukaan kota Mekah, Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala Orang Quraisy yang mulanya menolak dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam akhirnya memeluk Islam secara berbondong-bondong. Lalu timbul persoalan di kalangan orang-orang munafik, di kalangan orang-orang Yahudi, di kalangan orang-orang musyrik bila mana mereka mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam menang di Madinah mereka sebut menang di Mekah, muka berjaya membuka kota Mekah, mereka menyebut lawan orang Mekah boleh. Lawan orang Mekah boleh lah Muhammad. Ni orang Arab, sama-sama kaum denganmu. Tapi kalau kamu nak lawan Parsi, kamu nak lawan Rom, ini kuasa besar dunia, nescaya kamu tidak akan diberikan kemenangan. Kamu tidak akan berjaya untuk membuka kota-kota Rom dan kota-kota Parsi. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ayat ini menjelaskan kepada sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa urusan pemerintahan adalah urusan dan milik Allah Subhanahu Wa Taala. Kita hari ini bekerja, berusaha. Kita buat kerja culaan, kita buat kerja kempen. Kita buat ceramah, kita buat himpunan, tapi akhirnya apa sahaja yang kita buat kemenangannya tetap datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam pelan raya ke-15 baru ni kita parti Islam Semesia PAS yang kami adun-adun PAS, ahli parlimen PAS, ahli dewan negara PAS berkumpul di negeri Terengganu ada convention yang menghimpunkan kami semua. Kita diberikan kemenangan yang cukup besar dalam sejarah negara. Kita menang lebih kurang 40 lebih kursi di parlimen. Bahkan PAS antara parti yang paling besar kursinya di parlimen. Kita menang lebih kurang dalam 100 lebih kursi-kursi DUN. Kita ada 7 kursi di Dewan Negara. Bahkan di Sabah yang sebelum ni PAS tak pernah ada kursi. Di Sabah kita ada satu kursi yang diberikan oleh GRS. Yang diberikan oleh Ketua Menteri secara lantik. Maknanya pah ni sudah sampai pada pada kemuncak yang kalau ikutkan kita sudah berjaya untuk memerintah di Putrajaya. Tapi ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala Allah yang maha kuasa, Allah yang menentukan segalanya. Walaupun kita dah buat kerja, walaupun parti kita dah menang besar, tapi Allah menetapkan bahawa kita masih lagi tidak diberikan kemenangan, tidak diberikan ruang untuk menang di Putrajaya. Itu kehendak dan ketentuan Allah. Sebab ini keyakinan kita, akidah kita dalam politik. Ada orang kata bahawa politik ini tidak perlu pada akidah. Tidak perlu pada iman, tidak perlu pada kepercayaan. Tapi kita nak sebut bahawa tanpa iman, tanpa kepercayaan, tanpa akidah ahli-ahli politik ini akan berbuat mengikut hawa nafsu mereka. Setelah itu ayat ini penting. Kefahaman tentang ayat ini penting. Kita yakin bahawa apa yang berlaku adalah ketentuan daripada Allah. Kuasa pemerintahan, siapa yang Allah nak naikkan, siapa yang Allah nak jatuhkan, itu juga adalah ketentuan dan takdir daripada Allah Subhanahu SWT. Kalau kita melihat dalam sejarah politik negara, siapa sangka Datuk Seri Idris Jusuf hanya jadi menteri besar sepenggal. Siapa sangka? Dengan pencapaiannya pada pelan raya 2004 dengan kemenangannya tiba-tiba Allah takdirkan dia tidak kekal sebagai menteri besar. Naik Datuk Seri Mak Sari. Siapa sangka dalam sejarah politik negara, UMNO dan Barisan Nasional yang tahun 2004, dua per tiga kursi parlimen, semua dia ambil belakang. Dan siapa sangka zaman Datuk Seri Najib Tun Razak, UMNO dan Barisan Nasional kalah dalam pelang Sehingga Barisan Nasional berpecah. Hanya tinggal parti-parti besar daripada semenanjung sahaja. Siapa sangka ini berlaku? Dan siapa sangka dalam keadaan Politik selepas daripada itu, Tun M jadi Perdana Menteri kali kedua, tak sampai sepenggal jadi Perdana Menteri. Dia letak jawatan, dia ubah kabinet. Dia ingat bila ubah kabinet, dia dilantik balik untuk jadi Perdana Menteri. Ubah-ubahnya orang tak lantik pun, orang tak cadang pun nama dia jadi Perdana Menteri. Tak sampai sepenggal dia jadi Perdana Menteri. Dan ini semua ketentuan daripada Allah. Sebab itu siapa sangka dalam keadaan politik pada hari ini yang madani. Gabungan BNPH, gabungan kerajaan yang ada pada hari ini yang dapat dua per tiga kursi yang parti-parti lain, parti komponen lain. Tak ada masalah benda. Sarawak, Sabah, UMNO, DAP, Amanah. Okey, tiba-tiba berlakunya pergolakan dalam parti keadilan rakyat. Parti yang dipimpin oleh Perdana Menteri sendiri. Siapa sangka hari ini kita dengar berita kejutan. Dua orang Menteri Kabinet tiba-tiba letak jawatan. Walaupun alasan yang diberi, alasannya kerana apa? Kerana tidak dipilih oleh parti. Ditolak oleh perwakilan dalam parti. Dah Saifuddin Nasir Tiong. Bertanding pun tidak. Kalah pilihan raya. Jawatan dalam parti pun tak bertanding. Molek-molek ada jadi perdana jadi menteri. Dan ramai lagi ada menteri yang dilantik jadi perdana Tidak pernah menteri ini dilihat dari sudut penerimaan wakil ataupun penerimaan mereka dalam parti masing-masing. Tapi siapa sangka ini berlaku? Dan kejutan ini merupakan kejutan besar dalam pilihan raya yang berlaku ataupun dalam kepimpinan yang berlaku. Kalau kita ambil contoh yang hampir dengan Malaysia ni, contohnya di England. Bayangkan Perdana Menteri England pada masa itu terpaksa letak jawatan bila mana menteri, dua, tiga orang menteri kabinet letak jawatan. Dan hari ini dua orang menteri kabinet letak jawatan. Ini isu besar. Kerana isu ini menyebabkan bagaimana Menteri Kabinet sendiri tidak percaya kepada Perdana Menteri. Dan kita pun tidak tahu bagaimana aturan Allah Subhanahu Wa Taala adakah pergolakan politik ini akan berlarut panjang sehingga membawa kejatuhan kepada kerajaan Madani Sebab itu dalam ayat ini saya pernah sebut dalam sidang dun bila mana saya berbahas dalam sidang dun saya membacakan ayat ini sebagai peringatan peringatan bahawa bila mana kita diberikan amanah amanah kepimpinan ini amanah yang besar tugas untuk memimpin ini tugas yang besar maka bila mana kita diberikan amanah kita kena tunaikan amanah ini dengan sebaik-baiknya kita kena tunaikan amanah ini dengan penuh keadilan dan bila mana kita sebut tentang keadilan saya sebut apa yang dibuat kepada rakyat dan kerajaan negeri Terengganu. Kerajaan negeri Terengganu ini sepatutnya dapat royalti. Tiba-tiba marinya tahun 2001 buat usul dalam persidangan agung amno bayangkan parti orang melayu khianat kepada apa kepada negeri melayu negeri majoriti melayu khianat dia Kerana berbeza warna parti politik antara kerajaan negeri dengan kerajaan persekutuan. Ditarik royalti kepada kerajaan negeri Terengganu yang sampai sekarang isu ini tidak selesai. Lalu tiba-tiba 2012 dibuat akta laut wilayah yang menyebut bahawa kuasa negeri ini hanyalah dalam lingkungan 12 batu nautika ke bawah. Ini isu besar. Sedangkan hasil royalti minyak petroleum kita ni telaga-telaga minyak dijumpai lebih daripada itu. Kalau kita sebut bahawa akta laut dan wilayah menjadi hujah untuk kamu menolak royalti negeri Terengganu. Sebab apa? Mu tak guna hujah yang sama kepada kerajaan negeri Sarawak. Bahkan kerajaan negeri Sarawak pertelingkahan di antara Petronas dengan kerajaan negeri Sarawak. Petronas dengan Petros pertelingkahan yang besar. Sehingga menyebabkan pelabur asing tarik diri daripada pelaburan. Isu tak selesai. Bayangkan Sarawak guna hujah. Kita ada Akta Malaysia. Penubuhan Malaysia 1963. Sedangkan Akta untuk gubah petroleum ni. Dia buat tahun 1974. Petroleum Development Act PDA 1974. Maknanya Sarawak berhujah pada perkara yang lagi awal daripada itu. Tapi Terengganu, bila mana hak negeri Terengganu, dinafikan kerana dia, kerana ambil ujah yang paling bawah. Dan bayangkan, perkara yang luar tabi'i, yang pernah tidak pernah dibuat oleh orang sebelum daripada ini. Projek kerajaan negeri Terengganu. Biasa kerajaan negeri Terengganu keluar. Wak ni kerajaan negeri Terengganu keluar. Yang tak ada tangan antara pemaju, antara kontraktor dengan kerajaan negeri Terengganu. Sepatutnya yang kena bayar kerajaan negeri Terengganu. Tapi sebab tak mau bagi duit pada kerajaan negeri Terengganu, kerajaan pusat JPP bayar bypass kerajaan negeri Terengganu. Ini tata kewala, kewangan yang tidak betul. Tapi kerana kamu ada kuasa, kamu boleh buat ikut suka apa yang kamu nak. Sebab itu saya bicara bahawa keadilan, keadilan kesaksamaan hubungan di antara negeri dan persekutuan, jangan ingat kita boleh mengetah ni siapa bila-bila dah. Oh. Kerana pemerintahan ini adalah urusan daripada Allah Subhanahu SWT. Sebab itu, mungkin apa yang berlaku sekarang, Pergolakan yang berlaku dalam parti keadilan rakyat. Pergolakan yang berlaku dalam kerajaan yang ada pada hari ini. Kerana doa daripada tuan-tuan dan puan-puan sekali. Yang tidak pernah putus-putus. Bangun malam berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala Supaya Allah Subhanahu Wa Taala mempermudahkan urusan kerajaan negeri Terengganu. Supaya Allah Subhanahu Wa Taala memecah belahkan musuh-musuh yang cuba untuk menghancurkan kerajaan negeri Terengganu. Dan mungkin kerana doa tuan-tuan dan puan-puan diperkenankan oleh Allah Subhanahu SWT. Sebab itu, dalam perjuangan ini, kita jangan lupa bahawa usaha satu perkara. Kerja satu perkara. Tapi yang lebih besar daripada itu, bagaimana pergantungan kita dengan Allah SWT kerajaan yang ada pada hari ini. Situasi yang berlaku dalam negara pada hari ini. Situasi yang cukup getir. Bayangkan, parti Melayu, orang Melayu yang majoriti dalam negara ini 67% orang Melayu. Majoriti rakyat dalam negara ini orang Melayu. Tapi hanya 12% daripada kerusi politik orang Melayu duduk dalam kerajaan. Tak pernah berlaku dalam sejarah. Seratus peratus daripada pembangkang merupakan kerusi-kerusi politik orang Melayu. Melayu yang majoritinya duduk dalam negara, tapi hakikatnya hanya minoriti duduk dalam kerajaan. Sebab itu isu yang timbul isu tentang URA isu tentang ekonomi bagaimana hak ekonomi orang Melayu dipinggirkan secara halus isu ini isu yang besar kerana dia mula daripada hilangnya kuasa politik dia akan pergi hilangnya kuasa ekonomi orang Melayu dia pergi daripada politik hilangnya kuasa politik orang Melayu hilangnya tanah tanah untuk orang Melayu. Kita orang Melayu, tanah ini tanah Melayu. Tapi kita orang Melayu tanya berapa di antara kita yang ada tanah. Kadang-kadang kita hari ini mendeka, tapi mendeka tanpa tanah. Dan cabaran yang besar di bandar-bandar, tanah-tanah orang Melayu diambil. Dibuat pembangunan, dan pembangunan selepas daripada pembangunan orang Melayu tak mampu beli rumah-rumah tersebut. Dihalau orang Melayu secara terhormat daripada bandar ke bandar. Itu yang berlaku sekarang. Sebab itu penting untuk kita rakyat negeri Terengganu. Untuk kita yang berada di Dung Alun Ialah kita Terengganu ni Allah kuniakan kemenangan kita. 320 dah. Capai kursi parlimen kita boleh hampir belaka tu. Tapi adakah kita boleh berlenang? Adakah kita boleh tambah buat kerja? Adakah kita boleh bersenang-senang? Tidak keadaan sekarang getir. Kita kena bangkit, orang Melayu kena bangkit, orang Melayu kena bersatu. Parti-parti politik Melayu kena bersatu, kepimpinan politik orang Melayu kena bersatu. Kerana kalau tidak kita bersatu, kita bimbang. Selepas 2-0 pilihan raya umum yang ke-16 nanti, tidak tahu apa akan jadi kepada orang Melayu. Dan hari ini, nak bercakap tentang Melayu pun tak boleh. Nak bercakap tentang Melayu pun tak boleh. Bila kita nak bercakap tentang Melayu, lalu orang pun sebut, ah, ini 3 R. R, Royal. R, Race. R, Religion. Sejak bila kita orang Melayu orang Islam tidak boleh bercakap tentang hak kita sebagai orang Melayu dan orang Islam Sejak bila berlaku? Dan ini bagaimana cubaan yang dibuat oleh kerajaan yang ada pada hari ini untuk menghalang orang Melayu orang Islam daripada bercakap tentang kedaulatan Islam dan kedaulatan Melayu yang ada dalam negara ini. Baik itu himpunan teguh memimpin. Yang kita akan buat dalam minggu ini. Satu himpunan yang cukup besar. Ini tanda semangat. Ini tanda kita nak semarakkan gelombang. Gelombang yang bermula daripada Kemaman mungkin akan sampai ke Putrajaya. Kita menang dalam PRK Kemaman. Baru-baru ini Putrajaya tu dah bergegar dah. Dan hari ini sekali lagi kita akan berhimpun di bumi kemaman. Dengan keadaan politik yang berlaku sekarang. Kemungkinan kita harapkan agar himpunan kita itu bakal menggoyangkan kerajaan yang ada di Putrajaya. Tapi ini memerlukan gelombang. Kalau seorang pergi dia tak panggil gelombang. Sepuluh orang pergi dia tak panggil gelombang. Dia nak 100, 200, 300, 500 orang daripada setiap don pergi berhimpun barulah dia akan jadi satu gelombang. Dan kita di peringkat pemuda PAS Negeri Terengganu. Walaupun ketua pemuda tak sebut tadi. Baru-baru ni kita buat satu hubungan kerjasama. Hubungan kerjasama di antara pemuda PAS Terengganu dan pemuda PAS Negeri Pahang. Kita nak bangkitkan satu gelombang bagaimana pemuda PAS Terengganu akan bantu pemuda PAS Negeri Pahang untuk memastikan PAS akan menerajui Pahang pada pelan raya umum yang akan datang. Kita buat satu kerja. Dan bila mana kita buat itu, UMNO Negeri Pahang mula rasa goyang. Rasa gogah. Rasa tak duduk senang. Sebab itu impunang himpit kali ini, pemuda-pemuda dari negeri Pahang akan turun ke kemaman. Sebab sekarang ini kita tidak lagi bercakap untuk kita memastikan kemenangan kita di Terengganu. Tapi kita nak bercakap bahawa kita bukan sahaja nak mengekalkan kemenangan di Terengganu. Tapi kita nak memastikan PAS akan pergi ke Putrajaya. Dan ini satu tugas yang besar tanggungjawab yang besar sebab isu yang berlaku hari ini terlalu banyak isu kedaulatan orang Melayu isu kedaulatan agama Islam bagaimana kesucian agama Islam dihina dibuat lebih kurang dibuat lebih dibuat main-main dibuat gurauan oleh menteri-menteri yang ada kalau bercakap tentang dari sudut ekonomi bagaimana lepas pada ni Kerajaan dah mula bercakap nak tarik subsidi untuk RON95. Dulu masa sebelum naik sebut, kalau kaku naik, kalau naik, esok jadi kerajaan nak turun harga minyak. Hari ini bukan cakap nak turun harga minyak, harga minyak nak ditarik subsidi. Dan apa yang berlaku kepada peniaga-peniaga kita. Peniaga-peniaga Melayu yang berniaga kecil-kecilan. Nak beli gas pun kalih dah beli gas warna hijau gas warna hijau 27 ya kena beli gas warna purple gas warna purple berapa kali ganda kenaikan harga RM70 rakyat di bawah ditekan tapi orang yang di atas pas keluar negara keluar negara pas keluar negara keluar negara apa yang berlaku bagaimana kroni kastil politik kepada PMX hari ini pegang berapa syarikat di Bursa Malaysia namanya naik sebagai di antara orang muda yang paling kaya dalam negara banyak projek-projek kerajaan yang diberikan kepada syarikat tersebut orang di atas senang lenang Orang di atas tidak ditekan Tapi kita rakyat marhin Yang duduk di bawah Ditekan dengan pelbagai keadaan Ditarik oil, ditarik subsidi Ditarik subsidi minyak Ditarik subsidi gas Sedangkan kita ni Kalaulah kita bukan negara pengeluar gas Bukan negara pengeluar gas Okey juga Ni gas yang dianda Gas yang digunakan di Jepun Gas yang digunakan di Korea datang dari mana-mana? Datang daripada Malaysia. Gas yang digunakan di negara-negara ini datang daripada negara kita. Tapi rakyat negara kita ditarik subsidi, ditekan. Isu agama, isu bangsa, isu ekonomi, semua isu ini melambangkan bagaimana kerajaan yang ada pada hari ini sudah tidak mampu lagi untuk mentambil negara ini. Sebab itu, sebagai akhirnya, saya teringat kata-kata Ruba'i bin Amir. Ketika mana Ruba'i bin Amir jumpa Rustum. Bila Rustum tanya sebab apa kamu datang ke Tanah Parsi. Sebab apa kamu daripada negara Arab jauh merentah pada pasir. Naik kuda mentah pada pasir nak berperang dengan kami. Negara Parsi Lalu antara kata-kata yang disebut oleh Roba bin Amin. Dia sebut antara sebab kami datang untuk bebaskan manusia min jawril adyan ila al Islam. Daripada kezaliman agama-agama, kezaliman ideo ideologi kepada keadilan Islam. Dan hari ini kita melihat walaupun namanya parti keadilan tapi kalau tidak bertunjangkan Islam nescaya adil itu hilang. Sebab adil itu hanya datang daripada Islam. Dan apa yang diceritakan oleh penceramah pertama, kedua, ketiga menterjemahkan bagaimana kita kerajaan negeri Terengganu pada hari ini yang meletakkan Islam sebagai dasar sehabis baik untuk berlaku adil kepada rakyat yang duduk dalam negeri ini. Walaupun kita ditekan, hak kita ditarik, pelbagai tekanan-tekanan lain yang berlaku. Namun kepimpinan kerajaan negeri Terengganu tidak menterjemahkan tekanan itu dengan membebankan rakyat yang ada di peringkat bawah. Bahkan kita berusaha untuk mencari sumber ekonomi baru dan inilah kekuatan kita kekuatan Islam yang kita bawa kekuatan akidah yang kita pegang kekuatan iman yang kita ada dan inilah kekuatan yang kita nak tawarkan kepada rakyat Malaysia untuk negara ini aman negara ini stabil pengagihan ekonomi yang lebih adil kedaulatan Islam terjaga Kedaulatan orang Melayu terjaga. Hak-hak bukan Islam dijamin keadilannya. Tidak ada satu cara lain. Melainkan kita nak tawarkan kepada rakyat dan negara ini. Ambillah Islam sebagai penyelesaian. Dan jadikan PAS. Ini tugas kita. Tanggungjawab kita. Untuk kita sebarkan mesej ini. Supaya tidak ada cara lain. Untuk negara ini kembali aman, kembali stabil, kembali makmur Tidak ada cara lain Melainkan kita kena kembali-balik kepada Islam Jadi saya kira itulah Ucapan Terakhir daripada saya Kita pun nak ceramah panjang Isu-isu itu sudah dihurai oleh Penceramah pertama, kedua, ketiga Cuma sebagai penceramah yang terakhir ini Saya pohon kepada tuan-tuan dan puan-puan. Saya pohon kepada seluruh petugas, seluruh jentera PAS di Alulimba. Limbang. Mula daripada sekarang, kita kena bekerja. Mula daripada sekarang, kita kena mencetuskan gelombang. Mula daripada sekarang, kita kena war-warkan, sebarkan kepada masyarakat dan negara ini. Tidak ada cara lain, melainkan kita kena kembali kepada Islam, kena jadikan PAS, sebagai tunjang utama dalam pemerintahan negara ini itu tugas kita semua dan jangan lupa untuk kita menyerahkan pergantungan kita kepada Allah sebab hakikatnya menang atau kalah itu ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala yang buruk itu datang daripada kelemahan diri saya sendiri saya mohon ampun dan maaf wabillahi taufiq hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh takbir